beberapa hadis bagaimana agama menguruskan binatang korban dan bagaimana agama meletakkan amanah kepada orang yang bertugas pada hari tersebut. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budni wa an atasaddaq luhumuha wa juludiha wa ajillataha wa an la utiya al jazar minha syai'a wa qala nahnu nu'tihi min 'indina rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kata Ali bin Abi Talib, menantu Nabi yang mulia ini, kata dia, amarani Rasul sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budni. Nabi mengamanahkan kepada aku untuk aku uruskan korban. Nabi mewakilkan kepada aku untuk aku menguruskan korban. Setelah daripada Nabi sembelih 63 ekor pagi raya, 63 ekor, 63 ekor, banyak, 63 ekor Nabi sembelih, Nabi tak larat dah, letih. Nabi minta kepada menantu Nabi, Sayyidina Ali, untuk menguruskan korban. Nabi wakilkan kepada dia. Sebab tu 63 ekor ni, hanya milik Nabi ni, kabsyain, 2 ekor saja kambing. Yang lebihnya, orang mengamanahkan, mewakilkan kepada Nabi untuk sembelih. Macam hari ni lebih kurang, kita buat korban di masjid, di surau, kita mewakilkan, kita mengamanahkan kepada mereka untuk mereka uruskan korban. Saya sebut pada kuliah yang lepas, apabila satu bahagian 400 setengah ke 400 ke, itu bukan harga binatang, tetapi diambil kira dengan harga costing dia dan sebagainya. Dia orang nak beli pisau lah, nak sewa khemah dan sebagainya, tapi perlu dimaklumkan kepada orang yang ambil bahagian. Kalau ada lebih, kalau tidak ada persetujuan, mesti kena bagi balik duit tu. Katalah lepas settle apa semua, katalah costing hanya ada balance lah lagi RM560, maka dia kena bagi tahu kepada mereka bahawa duit tu sama ada mereka nak sumbangkan boleh masuk tabung masjid, ataupun kalau tak mau kena bagi balik. Tak boleh kira langsam menyentuh, agama tak suka. Jadi Nabi wakilkan kepada Sayyidina Ali. Maka Nabi pesan beberapa perkara. Kata Nabi yang pertama sekali, wahai Sayyidina Ali, apa sahaja daripada binatang korban ini tidak boleh dijual. Apa sahaja daripada binatang korban tak boleh dijual. Sama ada kita jual apa dia, kulit dia ke, atau apa-apa yang tidak bermanfaat. Contohnya macam benda-benda yang susah nak proses, antaranya perut kan. Selalunya tempat kita kalau perut ni dia buang je. Dia buang. Tapi adalah mana-mana orang datang kata tak apalah, daripada buang tu biar saya uruskan. Kita pun kata tak apalah, ambil dan dia uruskan. Tapi tak boleh dikenakan syarat lain. Ada urus perut ni, nanti ambil sampah-sampah ni pergi buang dalam tong sampah, nanti bersih kat tempat ni. Jadi lembu ni perut dia akan bagi kepada kamu. Ini berbentuk upah. Ini berbentuk upah, dan apa sahaja binatang korban tidak boleh dijadikan upah. Nanti kita akan jumpa hadis yang lepas ni. Tapi oleh kerana dia nak ambil perut tu, lepas dia proses perut tu, dia kena ambil lah sampah dalam perut tu buang. Jadi dia boleh ambil, tapi tak boleh dijual. Sama juga dengan kulit binatang. Kulit lembu ni kadang-kadang ada orang ambil jual dan sebagainya, tak boleh dijual. Tapi pihak pengurusan boleh sedekahkan. Tapi bagi mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi, kulit binatang korban boleh jual. Boleh kita jual. Tapi keuntungan dia mesti diguna untuk maslahat ummah. Maksudnya ambil duit tu masuk tabung masjid ke, ambil duit tu untuk guna-guna benda-benda lain, tidak menjadi sebarang masalah. Nabi kata, wahai Sayyidina Ali, apa sahaja daripada binatang korban tak boleh dijual. Jangan jual. Kemudian Nabi kata yang keduanya, wa an la u'tiyal jazira minha syai'a. Kata Nabi, kemudian yang kedua, binatang korban ini daging dia tak boleh dibagi kepada orang yang sembelih, ataupun bahasa yang mudah hari ini, orang yang bertugas sebagai upah mereka bekerja berkhidmat pada hari tersebut. Siapa yang pernah jadi petugas? Semua bakal tak mengaku dah. Nabi tak bagi, kita ambil daging korban, bagi kepada para petugas. Kita ambil daging korban, kita bagi kepada orang yang sembelih sebagai upah dia bekerja. Sebab tu kita tengok kadang-kadang kan, banyak tempat
pihak penganjur ni dia ada AJK dia, panatia dia. Selalunya orang yang berkhidmat ni kebanyakannya tidak amanah. Selalunya macam tu. Dia tidak amanah. Dia potong-potong daging, dia tengok batang pinang, dia letak tepi. Dia tengok gearbox, hilang akal. Hilang akal dia. Sampai kan di Kelantan kan ada sup gearbox kan. Hilang akal dia sementara waktu. Tak berkelip tengok gearbox tu. Jangan. Agama tak bagi. Kita tak boleh terima daging korban sebagai upah kita kerja. Lepas tu apa yang kami boleh terima? Daging korban pun tak bagi. Rokok pun tak bagi sepatah. Apa yang kami boleh terima? Kita boleh terima daging itu atas dasar kita orang Islam. Bukan atas dasar kita diupah untuk bertugas. Maksudnya, pihak pengurusan kalau bagi kepada orang kampung satu bahagian, satu bahagian, satu bahagian, maksudnya sekelo, sekelo, sekelo dalam beg plastik tu, kita pun layak terima sekelo juga. Tidak lebih daripada tu. Tapi selalunya pihak pengurusan sendiri khianat. Ha, ni petugas ni katakan kita tak hargai dia. Adakah Nabi tak tahu menghargai? Nabi tahu menghargai. Cuba Nabi nak elak jadi buah mulut orang. Betul tak? Orang kata tengok tu petugas ambil sampai 5-6 beg plastik. Nabi nampak ada benda ni. Sebab tu Nabi tak benarkan. Jadi kita boleh ambil daging korban tu. Kalau kita bertugas, suami kita bertugas, dia boleh ambil daging korban tu atas dasar dia orang Islam. Maksudnya sama macam orang lain. Kalau orang lain dapat sekelo, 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 dia yang tukang sembelih, dia yang berkhidmat, dia juga dapat satu kelo sahaja. Kalau di tempat tu bagi 3 kilo seorang, dia pun layak mendapat sebanyak 3 kilo juga. Cuma kata Sayyidina Ali, nahnu nu'ti min indina. Cuma kalau kita yang masuk korban ni, kalau kita nak menghargai mereka, kita boleh ambil bahagian kita, tambah ataupun top up kepada petugas atau orang yang sebelah. Maksudnya pihak pengurusan dah bagi dah, clear. Jadi daging yang kita masuk bahagian ni hak kita. Kita bagi. Siapa nak kata apa, itu hak kita. Kalau pihak pengurusan yang bagi, akan jadi buah mulut orang. Nabi ajak sampai macam ni punya teliti dalam masalah korban. Jadi ingat, kalau kita AJK ke, kita orang yang ada hak untuk bersuara, bila tengok berlaku penyelewengan macam ni, agama suruh kita tegur.